Video ni tanpa di kata tanpa guna sebarang mic lah. Hello, hi, assalamualaikum dan selamat datang ke channel Afiq Ismail. Okay guys, hari ni saya bukan nak banyak nak buat video reaction ataupun kita react video lucu-lucu ke. Hari ni saya nak berkongsi lah dengan anda semua dalam segmen sambal kongsi dalam channel saya ni. Okay, hari ni saya nak berkongsi di mana kalau anda yang baru nak buat video dengan YouTube ke ataupun cikgu-cikgu yang nak hantar video kepada anak didiknya ke ataupun yang nak buat video review ke ataupun video sebagainya lah. Kalau anda semua nak tahu, dalam video ni audio juga memainkan peranan yang penting lah. Di mana audio ni, bila audience nak dengar apa yang kita nak sampaikan tu dengan jelas, itu mempunyai kata satu kelebihan lah buat video kita tu berbanding video yang audionya kurang. Ha, begitu. Jadinya hari ini saya nak berkongsi lah dengan anda. Mana tahu pengkongsian saya ni mampu membuatkan anda kata tu buka hati ke nak beli benda tu ataupun nak beli sesuatu tu untuk improve video anda tu lah. Anda berada dalam video yang betul lah, di mana hari ni saya nak kongsi satu mic, kata mic click-on budget, di mana anda boleh dapatkan dalam lingkungan harga RM50 ke bawah, di mana anda boleh belilah dekat Shopee ataupun Lazada. Okay, pergi kat Lazada atau Shopee, anda cari mic ni, Boya BYM1. Okey, nampak tak? Boya BYM1. Kotak dia macam ni lah. Okey, dalam boy kotak ni dia akan ada satu post bag ni dan dia akan bagi ni jack untuk kita letak dekat biasanya untuk karaoke lah biasanya jack ni. Dan kalau nak tengok mic tu macam ni. Okey. Sekejap je. Ni mic dia. Tapi dalam paket tu dia akan bagi ni clip ni dengan ni windshield ni. Dia boleh letak kat sini. Nanti kita boleh klik kat sini lah. Maksudnya kalau kita nak bercakap ni, kalau untuk nak buat video interview ke apa ke kan, boleh lah. Okay, Panjang wayar ni aku kata lebih lah, pada 1 meter lebih. Kalau anda nak gunakan dengan jarak yang jauh, bolehlah guna ni video ataupun ni mic ni. Dan dekat mic ni dia ada dua setting, di mana anda boleh guna dekat smartphone ataupun anda boleh guna dekat kamera anda ataupun kamera DSLR lah. Kalau anda guna kamera, anda naikkan pada kamera. Kalau anda guna dekat smartphone, letak setting ni dekat smartphone. Dia punya jack ni boleh letak dekat phone. Okey, mana kalau anda nak buat video lah, contoh anda nak vlog ke ataupun nak buat video makan-makan ke, video santai-santai ke, anda cocok je dekat ni audio jack ni, cocok dekat audio jack terus boleh cakap macam biasa bla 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 bla. Okey, settle. Jadinya hari ni saya nak tunjuklah perbezaan, di mana kalau anda dengar video ni tanpa di kata tanpa guna sebarang mic lah. Okey, sekarang ni saya nak test lah, di mana saya akan guna mic ni dan anda akan dengar lah perbezaan video yang saya guna mic dengan tak guna mic. Okey, sekarang ni saya akan guna mic ni, lepas tu kita akan bercakap gunakan mic ni. Okey, jap. Okay, test mic 1, 2, 3, test mic 1, 2, 3. Okay, sekarang ni saya bercakap menggunakan Boya BYM1. Okay, Boya BYM1. Okay, sedikit info mengenai Boya BYM1 ni. Kalau anda pergi ke Lazada ataupun Shopee, mungkin akan keluarlah list-list mana mungkin akan ada, kenapa Afiq bagi tahu harga lingkungan dalam RM50 ke bawah, tapi ada yang RM80, ada yang RM90. Okey, waktu anda jangan tertukar, sebabnya Boya BYM1 ni ada yang orang kata ni kan single, dia akan ada dua ni, maksudnya dua mic tu mungkin mahal sikit lah, ataupun anda mungkin akan terjumpa dengan Boya BYM1 Pro.
Yang Pro tu lagi mahal lah, 100 lebih. Okey, anda yang kata tukar sebabnya dia punya color dan ayat tu mungkin agak lebih kurang sama dia. Tapi sebenarnya dia mempunyai orang kata kelebihan masing-masing, kelebihan yang berbeza. Jangan tertukar. Anda pergi je dekat Lazada atau Shopee, anda cari je Boya Viva M1 ni. Make sure harga dia dalam lingkungan RM50 ke bawah tu. Okey, betul lah. Jadi anda boleh belilah dengan cara orang kata dengan hati yang senang lah. Janganlah tertukar pula. Tak ada masalah anda nak beli mic yang mahal tu RM80, RM100, tapi nama yang sama tak ada masalah. Cumanya takut bajet anda mencukupi dalam RM50 je ke ataupun RM40 je. Okey, nanti kalau anda nak beli mic yang lebih mahal takut lebih bajet pula. Okey, jadi gitulah. Jadinya saya harap perkongsian saya pada hari ini bermanfaatlah kepada anda. Mungkin anda baru nak berjenak-jenak dengan buat video ni, boleh guna mic click on ni. Kalau nak buat video makan-makan ke, video mukbang ke, bolehlah guna. Okay? Jadi saya rasa setakat tu saja video saya pada hari ni. Kalau ada apa-apa info ataupun kongsian lagi saya nak kongsi tentang mic yang anda boleh guna untuk buat video ni, saya akan kongsi di lain video dan lain hari. Kalau ada apa-apa pertanyaan, boleh komen dekat bawah. InsyaAllah saya akan balas dan tolong anda untuk mencari mic click on yang power bagi power tapi dengan harga yang bajet. Okey. Assalamualaikum. Bye bye.